Hello, buddy. My name is Miyake Blues. Welcome back to Blues. Welcome back after a long time. Okay, I'm back. After a long time. Okay, hey, I miss you guys. Okay, do you miss me? Huh? Do you miss me? So hari ni bos betul kenapa dia buat kita kembali untuk buat try to not laugh challenge ni. Kita tengok lama dah tak buat dah, kita dah lama tak buat, sebabkan lama tak buat kita kenalah buat. Jadi hukuman kali ni adalah kami akan makan Maggi ramen 2 kali pedas. Walaupun ni dah lama, tapi dia bukan kita makan tu. Kalau ni gelap 3 kali berturut-turut, mereka makan ketiga-tiga ni terus. Tak payah dah kita buat sebelum ni, macam pusing yang roda, tak payah. Okay. Balik-balik dah seksa diri kan. Jadi sebelum kita start, seperti baca jangan lupa untuk special live dengan sekarang korangnya. Supaya baca dia di bola ambil gantung segi buat try to no life challenge in the next video. Dan siapa yang belum subscribe channel ni, belum subscribe sekarang dan hidupkan loceng sebelah button subscribe tu supaya dapat video baru setiap minggu. And siapa yang belum follow Instagram ni, follow sekarang ke. Baru-baru tengok sikit. Jangan lupa follow, okay? IG ni, siapa yang belum follow, follow, okay? And then, tanpa kita membuang masa, jom lah kita start challenge kita, try to not laugh. Here we go, let's get started, baby. 我们不一样, 每个人都有不同的境遇, 我们在这里, 在这里等你, 我们不一样, 虽然会经历不同的事情, 我们都希望, 来上海能像我们不 Okay, so dia menyanyi lagu bahasa Cina. Okay, so dia menyanyi je, tak ada apa lawak sangat. So macam kita nyanyi lagu negara dia, kalau lawak sendiri tak apa, dia tak kira ke dia kalau lawak. Okay, so moving on, next. Nak tahu kenapa kaki ayam tu ada dua? Tak tahu. Sebab aku sayang. Faham? Kaki ayam aku sayang. Dia sampai. Okay. We got this. Come on, kita kena buat first video ever tanpa gelak, okay? Boleh pula tanya ayam patut keluar sayang. Bagus. I'm telling you, first you got to unlock this thing. Minum air. DJ, come. Water. I'm telling you. Macam mana boleh ada Spider-Man? tak kira. Almost. This video is done. This kid, kenapa dia keluar kat sini, Mat? Mat! Sini. Allah. Amit tak gelak eh. Tak gelak lagi. Okay? Tak elok, geng. Tak elok. Okay. Astaghfirullahaladzim. Next. Diam. Sekarang ada exam. Jangan bising-bising, ya. Siku. Saya mau extra sheet. Hey you. Extra sheet? Tahia. You mau pergi tandas ambil tahia? Tak, bukan taik.
Ini extra sheet. Paper. Oh, paper. Okay. Nah. Ayo. Babi lah siku. Diam. Hampir. Ah, 50. Kenapa dia lagi, ya Allah? Ah, 50 ringgit. Ada membership card? Tak, saya tak ada membership card. Tak apalah. Boleh buat membership card lah. Ada discount. Ya ke? Tak apalah. Tak apalah. Sekarang ada promo kalau you guna membership card. Ah, tak mau. Nah, do it. Membership card free lah sekarang. Hey you. Saya sudah cakap saya tak mau. Babi. Tak masalah je. Dia pergi tanya-tanya bang. Ini bang, kalau abang dah ambil bang. Lepas tu nak ada customer cakap, saya tak nak tak apa lah. Lepas tu dia cakap lagi, ini kalau awak tambah ni, dapat free air Milo ni. Tak apalah. Dia cakap offer lagi. Bang, kalau abang dapat ni, memang minta. Okay. Satu eh. Dia nak lalu. Korang pergi letak mic. Korang tengok. Dia dah lah pendek. Asal dia ketuk. Oh. Ni lah berapa minit? 2 minit Mat. Apa jadi dengan ni? Oh, kira ni dia kena seksa lah. So dia kena tahan. Ni lawak. Tapi lama sangat doh, 2 minit. Aduh, takkan nak gelas sampai 2 minit. Penat aku. Hello my friend, what are you doing? Do you miss me? I still miss you every day. Hope you will always be happy. Yeah. Yeah, I miss you too. Hey, did you love me? You know I love you. Yeah. Hey, did you love? Dia ada suara. Sedap suara dia, sedap. Not bad. Kepala dan pipi cuci lagi macam ni cara mandi. Lagi kepala dan pipi. Nakallah Jerry sekarang. Jerry suka mandi kat parit. Pandai. Why don't you say so? Feeling in your wrist, your voice is what's wrong with it. Why don't What's going on? Why don't you say so? Why are you that? Are you okay? Hampir. Di ako isang ordinary kabayo, ako isang unicorn. Di ako isang Uy, sakit tu. Ordinary kabayo, ako isang unicorn. Oh my god. Kita dah fail so kita boleh gelak ke? Uy. Wah, macam tu Dia slap. Dia dah penat-penat datang waktu kena tampar. Just a normal first aid course. Okay. Oh ni dia buat situ. Yo wise guy. Ni apa lagi? Down.
made them do. Excuse me. Tanaw na to sa replay, dire ni Skrima, dire ni Sumbag. Pong ingo sa left hook. Uy, ligawas ang pansit. Isa pa. Oh, pong! Uy! Pansit, ligawas! Kaluwahin mo siya. If you laugh, you go to hell. Okay. Okay, show me. Ini tak lawak. Ini bukan lawak. Okay, ini bayi, alright. So, siapa ada kat tidur tingkat tu, yang kat rumah tu, hati-hati je tidur. Make sure ada palang ke apa. Alright, alright. Be careful, okay. Just be careful, okay. But I'm sick it out to you. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand. Andai aku tengok ni. I'm sorry but don't wanna talk. I need a moment before I go. It's not simple. I'm sorry. Yeah, I woke. Serious lah. Up in the middle of the night and I noticed my girl wasn't by my side. Could have sworn I was dreaming, for her I was feigning. No comment, no comment. Mancing ya guys. Bang, hati-hati bang, jalan licin. And I'll be gone. Lah elah bang. Mancing ya guys. Patutlah dah cakap jalan licin. Uy! Palo! Eh! Oh! Dia main perang-perang. Baru faham. Amadiketu.com Syoknya hari-hari mengandung. Mama Ria, Mama Ria, Mama Ria. Hari-hari mengandung? What? If you laugh, you go to hell. Okay, show me. I woke up in the middle of the night and I noticed my girl wasn't by my side. Could have sworn I was dreaming, for her I was painting. So I had to take a little ride. Backtracking on these few years, trying to figure out what I do to make it go bad. Cause ever since my girl left me, oh, I've been crashing and I'm so Amin bukan apa, Amin tak faham apa dia sampai video. Tapi Amin layan lagu dia. Lonely. Lonely macam Amin. Gang. Gang. Long before time had the first Benjutsu master created Ninjago. Long be- Punya lagu tunggu apa dia? Hey, kuat. Hey. I didn't know the filter was on. I didn't know the filter was on. Punya lala cantik-cantik tercabut kepala. Eh, tercabut kepala pula. Tercabut apa ni? Rampasu dia. Nigga, the cops outside. Lock up the house.
Nigga, the cops outside. Oh, my daddy. Whoa! Spider-Man! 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 Whoa! What? Spider-Man, Spider-Man, does whatever a Spider-Man, Spider-Man, and he- Whoa! Hey, yo! Hey, you need a Delaney? Summer getting past the good job. Ronald or Super Idol? Ronaldo! Ronaldo! Muchas gracias, afición. Este para vosotros. Super Idol 的笑容都没你的甜，八月中午的阳光都没你。So, nampaknya Ami fail ke challenge kali ni macam biasa ke Ami memang cuba tak, tapi tak tahu dia memang lawas sangat ke. Jadi sekarang kita akan makan yang tiga ke. Alright, so Ami akan makan tiga ni. At the same time, Ami akan cuba tahan for ada time lagi 3 minit lagi, 3 minit. Alright, 3 minit. Jadi tunggu kejap, Ami nak masak lu. Alright, so jumpa kejap lagi. Okay, I'm back. So sekarang ni Ami dah sekejap. So ada 3 guys, semua dah set dah. Ami tak letak lagi perencah semua. Sebab nanti kan kata letak perencah, oh Abang Amir letak sikit, tipu, fake. Okay, so sekejap. Sepanya 2 kali. Ni 2 kali pedas, Mat. 2 kali pedas, weh. Bukan bukan satu, weh. Ini 2, weh. Sekali, bukan selalu, ya, betul tak, kan? Aku yang makan, engkau yang tersiksa, eh. Ya, yeah, bukti, eh. Bukti, eh, Pak. Habis, eh. Habis, eh. Jangan menitik. Ah, kosong, eh. Kosong. Suka hati korang, percaya ke tak? Si? Nampak? Tak dekat. It's all in. Okay, habis. Dulu kacau. Oh, ini pedas ni. Pisang lah aku. Nampak tak? Oh. It's so red. And then, final touch. Nampak lah, menyelera sikit. Jadi macam ni, habis. Ya, nampak tak? Haa, okay. So, satu siap. So, lagi 2 ni. Oh, lupa. Kena kacau. Semua saja, eh. Okay. Tak cukup tangan. Alright, so it's all done. The moment, okay. So, I'm akan makan yang ketiga saya. So, air semua dah siap. Air semua dah siap, okay. So, don't worry, okay. It's all good. Pukul rumah dia makan ramen. So, agak easy, okay. Simple. Okay, so. Bismillahirrahmanirrahim. Kat yang pertama. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban nar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Makan cepat. Fail. Pedas, Mat.
Uy. Benda weh. Uy. Bos satu weh. Uy, fair weh. Uy, benda weh. Tapi, ambil try dulu. Okay. Sikit lagi. One down. Hamil sam tak boleh bebas. Dua ni. Sorry doh. Ui, ham tak sangka pedai juga. Ami ingat pedai masih biasa je. Luar biasa babe. Wow. Sampai kat telinga bye sampai. Okay first, so tu je video Ami hari ni ke. Satu no life challenge. Sorry, kami tak dapat makan tiga sebab ni saya ambilkan makan dia esok. Jangan risau. So mungkin kami letak cheese ke apa ke. Okay sikit. Tak ada lagi benda ni. Tapi at least kami dapat manage ambilkan ni ke. Satu dah kira okay ke. Itu pun korang nampak benda tersisa. Kami terbangun-bangun pergi pada minum air kosong sejuk ni. Minum air Avian tak function sebab dia tak sejuk. Kalau dia macam air sejuk baru boleh counter mula ni. Kalau dia tak sejuk memang lagi pedih. Tak boleh. Jadi guys, thank you siapa yang tengok pada mula sampai ke video try to love challenge ni ke. So thank you so much. I'm back again, okay? Don't worry, okay? InsyaAllah ada more video akan ada lepas ni. Seperti biasa, jangan lupa special live. Jangan lupa cuba 17 minggu lagi buat try to love challenge akan datang. Episode yang akan datang, okay? Thank you. Jangan lupa korang komen kat bawah, okay? Korang nak kami buat hukuman apa lepas ni. Nampaknya hukuman yang kali ni kami fail. Tapi at least dapat makan satu dah kira okey lah kan. Dan siapa belum subscribe ni, belum subscribe, subscribe lah. Okay, subscribe. Dan tekan lonceng tempat subscribe tu supaya dapat ibarat ni setiap minggu. Okay. And nervous. Thank you semua for watching again. And kita jumpa lagi pada video akan datang. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. And peace. Pedas.